kembali ke channel. Kita udah sharing aja nih. Di video kali ini kita mainkan game Among Us dengan adikku, nama dia Sory Naji, warna kuning ini. Apa? Nanti main dulu sebab kita kan baru main. Okey. Eh, Najmi, tadi kat pintu. Ini part keempat ya guys, by the way. Hah? Kat pintu. Najmi, kira. Nanti. Okey, okey, Sory pergi duduk sana, nanti Sory intai dulu jadi apa. Okey, pergi sana sana. Pergi dah sana. Okey. Recording aku langsung. Kita skip. Okey guys. Kita dah Najmi dengan Sory. Kenapa Sory asyik-asyik jadi imposter hari ni? Nenek nak bunuh orang. Okey, nenek dah bunuh orang. Sini, sini. Lari-lari kalau Sory dah bunuh. Pergi bunuh. Yes! Menang. Okey, kita nak main lagi. Okey guys, intern ini nama dia. Comel sangat macam kelinci. Kelinci. Kelinci bahasa Indonesia woi. Odo Pak G. Tengok saya dah gila. Nah, dia lagi gila. Eh, kejelas. Najmi lagi gila. Eh, kenapa Najmi asyik tukar warna padahal Najmi tak tekan warna. Najmi tekan topi je. Ya, Najmi tekan. Topi. Oh, ayuh kita main topi. Tak, Najmi pilih warna bertukar padahal Najmi topi. Najmi ban Sory kan? Ha, Najmi ban. Nak Najmi keluarkan Sory. Nak orang yang keluarkan Sory. Banyak main. Taklah saja je lah. Sory ni asyik-asyik merajuk. Okay. Standby. Okay. Okay guys. Mula. Yes! Alah! Yes, jadi orang baik. Najmi tak nak jadi jahat. Baik. TV. Bilang bos. Hai. Jangan marah, jangan marah. Guys, serius dekat sini, guys. Jangan merajuk. Tak salah. I think black. Woi, woi, jangan keluar, woi, Sory. Sory merajuk. Jangan merajuk. Are you sure? Alia, adik aku nak keluar, guys. Dia merajuk. Dia orangnya cepat merajuk. Kuning. Bukan kuning. I'm going to skip. Kenapa diorang tuduh aku, guys? Cuba, aku mau hidupkan kamera. Kenapa diorang tuduh aku, guys? Ya Allah, ya Tuhanku. Jadi Nazan aja Najia. Orange. Yes! Okay, main lagi tak ni? Chucky Chat. Dia dah tak nak main guys. Okay, tak apa. Sampai jumpa. Bye-bye.